Hai, saya nak buat satu review tentang lampu Seat Night C8 Plus ni. Dia datang dengan kotak ni je, sekali dengan lanyard, dan memang siap pasang. Lampu ni dia ada dua setting. Setting pertama low, medium, high strobe dengan SOS, dan setting kedua low, medium, high je. Dan dekat sini dia pakai LED SST40. Ni 5000K Kelvin dia. Okay, korang boleh tengok ni lampu ni dia sama je macam Convoy C8 Plus, tapi Convoy C8 Plus dia ada beacon, ni tak ada. Okay, untuk lampu ni saya akan pakaikan bateri Olight 18650. Okay, kita tengok dalam dia, spring kat sini, dan yang ni pun spring kat belakang. Okey. Okey. Lampu ni jalan kerja dia senang je. Tekan dan half press untuk pergi ke level seterusnya. Strobe, SOS. Untuk pergi dekat mood lagi satu, biarkan lampu korang ni dekat low mood. Dia blink tu korang off dalam 5 saat macam tu. Dan ni setting kedua. Setting kedua low, medium, high je. Medium, high. Low, medium, high. Itu saja. Sekarang saya nak bawa lampu ni kat luar. Saya nak tengok cahaya dia. Okey. Guys, sekarang saya dekat luar. Saya nak start dari low. Okay, ni low. Tu tiang 20 meter tu pun dah boleh nampak. Okay, kat sini tengok. Okay, try naik. Okay, ni medium. Tu boleh jelas 150 meter tiang gol tu. Okay, saya nak up level dekat 50 meter. Okay. Okay, ni paling tinggi. Bulu man cik je ni. Di sini 20 meter ni memang jelas. 10 meter. Okey, sini ya, sebelum. Sekarang ni saya nak guna kamera lagi satu. Saya nak start. Ni low. Boleh tengok kat 50 meter tu pun tak boleh nampak. Medium, high, tubuh. Tengok, terang kan? Ni kamera lagi satu sini. Ni kamera ni lebih kurang pandangan mata, tapi kalau kat mata lebih jelas lah. Jadi saya nak bagi puaskan hati untuk record video, so saya ambil guna ni. Ni low. Tengok sini low, medium, high. Okay, tu je. Okey, itu saja tentang lampu ni dari saya. Seat Night
C8 Plus ni. Okey, kalau korang suka dengan video saya, tolong share, like dan subscribe channel saya. Terima kasih.